Dirakam dari ruang tamu Pangsapuri 1,200 kaki persegi, 4 bilik tidur, 2 bilik mandi, percuma 1 parking kereta dan 1 parking motor, tidak jauh dari 2 stesen LRT fully furnished, dekat dengan 2 mall dengan feng shui terbaik dengan nombor unit 3A atas aras 23A. Anda sedang menonton episod ke-12A Sembang KS. Wait. Dah start. Dah start. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ya, selamat kembali ke episod 13 Sembang KS. Saya tahu anda sudah tentu tertanya-tanya, kenapa Sembang KS tidak bersiaran pada minggu lepas? Adakah kerana Zadir bertanding di pilihan raya negeri Johor? Sudah tentu jawapannya tidak. Saya bukan calon pilihan raya maupun calon menteri besar. Cerita dia macam ni, minggu lepas kru keluar sekejap berkampung di Johor bersempena pilihan raya negeri di mana mereka membuat laporan di lapangan termasuk menemu ramah mereka-mereka yang bertanding. Jadi dekat studio ni tak adalah orang, maka kita pun tak buatlah rakaman minggu lepas. Atau mungkin sebenarnya kru kita tengah buat rakaman segmen baru, ke restoran sekejap, buat review asam pedas, otak-otak, lontong, kacang pul, nasi ambeng dan sup tulang merah? Ada ke Noah? Tak ada Manalah tahu. Namun jangan gusar, kita kembali lagi pada episod kali ini. Cumanya dalam episod kali ini, ianya akan jadi lebih padat berbanding sebelumnya sebab banyak benda yang kita nak bincangkan dalam tempoh 2 minggu ini. Dan sebelum kita lompat ke topik tempatan paling hangat minggu ini, iaitu pilihan raya negeri Johor, ada satu lagi topik agak panas yang berlaku di peringkat antarabangsa dan ianya tidak lain tidak bukan Piala Dunia. Kali ini Piala Dunia 2026 melihatkan pelbagai adegan getir, drama dan kontroversi. Ya, Piala Dunia kali ini yang kali pertama dianjurkan bersama oleh Amerika Syarikat, Kanada dan Mexico ini, dan sebagaimana berita-berita yang berkisar dengan Amerika sejak 2 menjak, ianya pasti menimbulkan pelbagai jenis kontroversi dan drama yang menarik perhatian dunia. Dari layanan yang dikenakan kepada pemain dari Iran, isu pemberian piala keamanan FIFA yang tak pernah dibuat sebelum ini, hinggalah ke isu visa pengadil dari Somalia. Namun dalam semua kontroversi yang berlaku, kontroversi yang paling meriah dalam Piala Dunia kali ini ialah isu kad merah ke atas Folarin Balogun, pemain hadapan pasukan nasional Amerika Syarikat. Saya harap saya jawab tu betul lah. Saya sebut tu betul, Folarin Balogun. Okay. Dalam perlawanan antara US dan Bosnia Herzegovina, pemain US ni telah dikenakan kad merah. Ini bermaksud dia tidak sepatutnya boleh bermain dalam permainan seterusnya. Tetapi, dan ini pun seolah-olah dah dikonfirmkan oleh Donald Trump sendiri, Presiden Amerika Syarikat itu telah menghubungi Presiden FIFA dan menyatakan ketidakpuashatiannya. Maka, mungkin kebetulanlah, FIFA membuat keputusan dan memberikan pusingan you dengan membenarkan Folarin bermain dalam perlawanan seterusnya menentang Belgium. Ini menimbulkan reaksi besar dari peminat bola seluruh dunia yang melihat ini sebagai campur tangan politik bagi memberi kelebihan kepada pasukan Amerika Syarikat. Dan hasil usaha ini tidak sia-sia kerana U-turn atau perubahan keputusan kad merah ini yang dilihat memberi kelebihan kepada pasukan bola sepak yang terlibat dan ianya berhasil, yang mana perlawanan Belgium dan Amerika Syarikat berakhir dengan keputusan 4-1. Cumanya Belgium yang menang lah. Belgium yang dapat 4 gol. Maknanya keputusan untuk menarik semula penggantungan pemain hadapan US ni memberikan kelebihan kepada Belgium dan bukan Amerika Syarikat. Nampak? Lain macam permainan dia tuan-tuan. Next levelnya. Sia-sia lobby bagai last-last kalah dengan Belgium. Piala 2026 di Amerika Syarikat, Mexico dan Kanada ini dikatakan sebagai Piala Dunia yang paling ganjil dalam sejarah. Banyak perkara yang berlaku di luar jangkaan pemain dan peminat. Selain dari kontroversi, banyak juga format permainan yang telah diubah dan mungkin kalau anda tidak biasa dengan sepak terajang dunia bola sepak, anda mungkin akan rasa hilang atau lost. Macam saya cakap sebelum ni, saya pun tak tengok bola.
sebab saya kurang minat dengan mana-mana sukan yang makan masa dekat 2 jam yang berkemungkinan besar berakhir dengan seri. Baik, macam saya sebut sebelum ini, snooker pun ada menang dan kalah. Bola ada seri pula. Jadi saya tak tahulah betul ke Piala Dunia ni pelik atau ganjil, atau sebenarnya salah seorang penulis skrip saya ni yang tengok bola hanya overreacting sebab Cristiano Ronaldo kalah dalam pusingan 16 terbaik, jadi dia tak puas hati dengan Piala Dunia kali ini. Jadi kepada anda yang tak faham apa yang sedang berlaku sebenarnya, bila kawan-kawan anda semua tengah hangat berborak tentang Piala Dunia dan anda tak nak rasa ketinggalan, kita di Sembang KS ada sediakan nota toyol atau cheat sheet atau senarai fakta yang anda boleh gunakan untuk juga tahu sedikit sebanyak mengenai Piala Dunia kali ini. Dan dalam semangat kad merah dan kad kuning, saya akan bacakan senarai fakta-fakta ini. Dan kalau ianya fakta yang hangat, meriah, kita akan berikan kad merah. Dan kalau ianya sekadar suam-suam kuku, menarik tapi taklah meletup sangat, kita akan berikan dia kad kuning. Dan dengan panduan ini, anda bolehlah gunakan maklumat ini untuk borak dengan boyfriend, girlfriend atau suami serta isteri anda yang gila bola. Dan bagi membantu kita dalam menentukan mana satu fakta hangat, macam kalau kad merah, dia ibarat Mr. Potato Balls Ghost Pepper, yang ini. Dan kalau dia kurang hangat, dia macam Mr. Potato Balls Creamy Carbonara yang macam depan saya ni. Saya menyebut penaja pertama kita, Abang Mr. Potato ke dalam studio kita. Zepot, berikan tepukkan ke bulu. Noah, tepuk. Kita tak ada audience. Engkau je boleh tepuk. Silakan. Ya, Abang Mr. Potato, selamat datang ke studio kita. Belum lagi Okey, tinggi sangat. Tukar. Dan bagi membantu kita dalam menentukan mana satu fakta hangat macam Mr. Potato Balls Ghost Pepper atau mana satu fakta yang kurang hangat macam Mr. Potato Balls Creamy Carbonara, saya dengan berbesar hati menjemput penaja pertama kita, Abang Mr. Potato ke studio kita. Dipersilakan. Noah, tepuk Noah. Kita tak ada penonton ni. Silakan. Ya, selamat datang ke... Nampak Okey. Selamat datang ke studio Sembang KS ya. Apa dia? Okey. Maafkan saya. Waalaikumsalam. Okey, Abang Mr. Potato. Kalau fakta hangat macam Ghost Pepper, saya nak minta abang naikkan kad merah. Boleh naikkan kad merah? Okey. Dan kalau dia sejuk macam Creamy Carbonara, kita angkat kad kuning. Okey? Alright. Cantik. Mari kita mulakan. Okey. Untuk cheat sheet World Cup 2026 yang pertama. Fakta pertama. Ini merupakan Piala Dunia yang istimewa kerana ia kali pertama melibatkan lebih dari satu negara sebagai penganjur, iaitu penganjuran sekali di antara Amerika Syarikat, Kanada dan Mexico. Jadi abang, kad merah ke kad kuning? Ya, fakta yang tak berapa panas macam creamy carbonara Sekejap saya makan. Kerana ini bukan kali pertama. Sebelum ni kita dah ada Piala Dunia Korea dan Jepun, dan Piala Dunia lepas ini pun akan mempunyai 6 tuan rumah merentasi 3 benua. Jadi dia tak luar dari kebiasaan, dan dia luar daripada kebiasaan tetapi tidaklah istimewa sangat. Baik, kita pergi ke fakta kedua. Kali ini, Piala Dunia 2026. Bilangan negara yang boleh sertai kini naik sebanyak 48 negara dari 32 pasukan, dan ini merupakan sesuatu yang amat luar biasa. Jadi adakah ia kad merah atau kad kuning abang? Nampak dia, ialah kad merah, iaitu Ghost Pepper. Okay, itu dia. Dia meriah dan pedas macam Ghost Pepper. Kenapa? Kenapa kali ni bila banyak pasukan dia meriah dan dia fakta ni hangat? Sebabnya orang dah tak larat nak tengok banyak sangat perlawanan ya. Orang tak larat nak tengok. Dulu 32 pasukan boleh cover. Tapi sekarang bila banyak sangat dia ada pusingan kalah matilah, penembusan dan sebagainya. Jadi orang tak larat nak tengok, dia ada macam rasa penat sebab banyak sangat MC nak kena beli tengok tonton perlawanan pada malam-malam buta. Jadi sebab tu ada kritikan keras bahawa 48 pasukan ni nampak macam banyak sangat. Okey, fakta ketiga. Penganjuran Piala Dunia kali ini dikatakan antara yang paling kontroversi dalam sejarah. Walaupun biasa Piala Dunia ni ada kontroversinya,
Piala Dunia kali ini dilihat lebih sedikit. Jadi, Abang Mr. Potato, adakah fakta ini kad merah atau kad kuning? Kad merah. Okey, kad merah. Itu dia kad merah. Okey, kita kena makan ni macam permainan lah. So, kalau tengah tengok bola kita ada permainan, setiap kali ada keluar kad kena makan salah satu. Snack ni kira agak merah juga lah. Betul? Fakta ni kita katakan sebagai, pedas juga. Kalau siapa minat pedas ni, try lah ni. Macam meriah sekali. Isu ini kad merah kerana banyak sangat kontroversi yang luar jangkaan ya, daripada campur tangan Presiden Amerika Syarikat, isu penahanan visa, kenaikan harga tiket yang tinggi dan banyak lagi isu-isu lain yang membuatkan Piala Dunia kali ini antara yang paling kontroversi dalam sejarah. Mungkin boleh menandingi kontroversi jaringan gol tangan Diego Maradona. Tapi apapun, sekurang-kurangnya dalam Piala Dunia kali ini, Donald Trump kata kita mungkin patut berhenti panggil dia soccer dan panggil dia football saja. Jadi untuk peminat bola satu dunia yang panggil dia football, adalah sedikit kemenangan di situ. Dan untuk seterusnya, fakta keempat. Rumput hybrid. The ghost pepper. Okey, fakta keempat. Rumput hybrid atau hybrid grass yang digunakan kini dipersoalkan adakah ia memberi impak ke atas prestasi perlawanan ataupun prestasi pemain. Jadi, adakah fakta ini kuning atau merah? 3, 2, 1. Abang. So, ini dikatakan fakta kuning. Kenapa dia kad kuning? Sebabnya rumput ni tak adalah apa sangat pun. Dia tak kisahlah rumput ni jenis apa pun. Kalau kau terror, terror lah. Kalau kau tak terror lah. Kalah tetap kalah, menang tetap menang. Macam dekat sekolah dululah. Budak yang beli boot paling mahal belum tentu paling pandai main bola. Dan fakta kelima. Okay. Penampilan tim Cabo Verde, sebuah negara kecil yang lepas kepusingan kalah mati dan berjaya menandingi beberapa pasukan gergasi adalah sesuatu yang menakjubkan. Adakah prestasi mereka ini kita anggap sebagai kad merah atau kad kuning, abang? Dan kad merah. Itu dia. Okey, banyak pula paper hari ni. Okey, yes. Panas dan pedas macam ghost pepper sebab negara yang tak sampai 600,000 orang ataupun 600,000 penduduk ini boleh bina pasukan yang bertanding sampai ke playoff dengan salah seorang pemain utama mereka iaitu penjaga gol kini sudah berusia 40 tahun. Jangan kita di Malaysia yang populasi 30 juta lebih gagal menandingi Cabo Verde. Seluruh Asia Tenggara yang ada 11 negara dengan penduduk dekat 700 juta pun tak ada satu pun yang lepas masuk World Cup. Banyak sangat kot kita makan nasi, abang Mr. Potato. Dan fakta keenam, iaitu format baru, rehat untuk minum atau yang dipanggil hydration breaks, di mana dalam FIFA telah memperkenalkan rehat untuk minum kepada pemain dan ini dikatakan memberi kesan terhadap arus perlawanan. Jadi, ini adakah ianya kad merah atau kad kuning? Dan panas ianya juga adalah kad merah. Jadi mulut saya akan meletup-letup pada malam ini. Okey. Kenapa fakta ni panas? Sebab peminat yang dah biasa dengan format 45 minit tanpa rehat memperlihatkan kali ini perlawanan semakin panjang dan dilihat terlalu draggy. Dia panjang sangat. Legenda bola Diego Maradona pernah berkata, kalau diberikan orang Amerika kawal bola sepak, mereka akan bahagikan perlawanan kepada 4 bahagian untuk masukkan peluang jual iklan. Jadi sebab itulah format ini dikatakan, kita kata kad merah sebab ianya menimbulkan pelbagai kontroversi. Jadi untuk meneutralkan pedas ni, saya kena makan creamy carbonara sikit sebab air pun dah habis. Okey. Jadi itulah antara fakta-fakta Piala Dunia yang anda boleh gunakan dalam perbualan sembang kencang di kedai kopi atau kedai mamak yang berpandukan kepada maklumat yang sahih. Tapi secara kesimpulannya, selain dari kekalahan pasukan-pasukan besar, antara yang membuatkan mengapa Piala Dunia kali ini dilihat kontroversi di luar kebiasaan ialah peranan FIFA itu sendiri sebagai sebuah badan kelolaan bola sepak dunia
yang semakin hari semakin dipersoalkan. Banyak keputusan dan tindakan yang dibuat oleh FIFA, terutama dalam Piala Dunia kali ini, dilihat lebih menitik beratkan keuntungan dan ketamakan pemegang jawatan dalam FIFA itu sendiri dari kemajuan sukan dan keseronokan peminat seluruh dunia untuk berkongsi semangat dan cinta mereka terhadap sukan ini. Acara yang sepatutnya menjadi jambatan penghubung dan penyatuan dilihat menjadi medan perpecahan dan percaturan. Sama ada ini akan memberi kesanjangan masa panjang pada FIFA dan sukan bola sepak antarabangsa itu sendiri, kita tunggu dan lihat. Saya tahu bila sebut tentang Piala Dunia ni, pasti setiap orang ada pandangan mereka sendiri. Kalau ada yang saya sebutkan tadi sedikit pedas, macam Mr. Potato Balls Ghost Pepper, saya mohon maaf dan semoga anda berasa tenang dan sejuk ibarat Mr. Potato Balls Creamy Carbonara yang memberikan kepuasan kunyahan sambil menonton bola sepak. Nampak Kalau ada penaja memang saya go all out untuk penaja. Apapun, kita ucapkan terima kasih kepada Mr. Potato yang sudi bersama kita pada hari ini. Dan kalau sudi, singgah-singgahlah lagi bawa jajan atau chickadis ya. Mr. Potato ni ialah sebahagian daripada jenama Mami, jenama yang kita semua ingat kita membesar waktu kita kecil-kecil dulu. Produk Malaysia sepenuhnya. Jadi kita sokong. Bila tengok bola, ingat Mr. Potato. Dari dunia bola sepak antarabangsa, kita berpindah pula ke dunia demokrasi tempatan di mana dalam pilihan raya negeri kali ini memperlihatkan banyak idea-idea kreatif kempen muncul. Bermula dengan kempen dari Don Panti di bawah Parlimen Tenggara di mana calon Perikatan Nasional alias Rasman mengetengahkan kempen pacak poster biodata ala-ala animasi bergerak. Cara poster-poster ini direka bentuk di mana apabila anda melalui jalan di mana poster-poster ini diletakkan, satu-satu maklumat dirinya terpampang sambil anda sedang melaluinya. Dia mula dengan poster pertama yang memaparkan namanya iaitu alias Rasman, kejayaannya iaitu seorang peguam. Lepas tu dia ni anak Cikgu Leha, cucu kepada Wan Nin, sekolah dulu dia dekat mana, sampailah ke status perkahwinannya yang mana dia memaklumkan yang dia cuma ada seorang isteri sahaja, setia orangnya. Nasib baiklah dia letak poster pacak-pacak tu dekat jalan dekat persimpangan lampu isyarat. Taklah panjang sangat. Kalau mau dia letak poster dia tepi lebuh raya utara selatan, bermula dari RNR Macap sampailah ke Susu Keluar Kulai, mau sampai nama sekolah memandu dia pun kita akan tahu. Jadi kalau macam ni, dia macam laman LinkedIn yang menjadi reality. Inilah agaknya rupanya, mungkinlah kalau orang dulu-dulu kan tak ada Tinder, Bumble atau Instagram, nak cari jodoh, nak cari girlfriend, cara ni lah kot. Selain dari surat terbuka dekat ruangan berkenalan dalam URTV. Majalah URTV hanya orang yang baik saya saja tahu. Nasib baik dekat ujung poster tu dia tak letak pantun pecah kaca, pecah gelas, sudah baca harap balas. Dan seperti tidak mahu kalah dengan calon dari Panti, calon simpang jeram dari Muda pula mendapat Ghost Pepper. Dan seperti tidak mahu kalah dengan calon dari Panti, calon simpang jeram dari Muda pula mendapat inspirasi papan iklan atau billboard dari produk-produk ternama. Aini Hazikah, peguam dari Parti Muda ini menggunakan moto papan iklan terkemuka untuk mengaplikasikan dalam kempen beliau. Antaranya yang diambil ialah iklan ala kopi yang memaparkan mulut pemimpin terkenal di Muar, Syed S. Bukan nama sebenar. Ala-ala papan iklan kopi yang memaparkan muka M. Nasir, seorang guru matematik dari Kedah. Beliau juga turut mengaplikasikan teknik iklan telekom yang menggunakan hasrat hati seorang ibu kepada anaknya untuk membeli telekong baru atau suami yang teringin nak beli kerusi gaming. Ibarat kata-kata penjaga, don't reinvent the wheel. Kalau teknik tu dah jadi sebelum ni, pakai je. Cakap pasal papan iklan tepi lebuh raya, nasib baiklah si Aini ni dia tak pinjam idea daripada papan iklan pusat tuition online. Tidak mahu kita nampak, Aini must win oleh Muda Plus. Tetapi kalau dibandingkan dengan Alias dan Aini, bagi saya yang paling kreatif, kempen paling di luar kotak dan mungkin lebih luar kotak hingga menjangkau ke dunia nyata hingga menghampiri ke alam barzakh ialah kempen dari mantan Setiausaha Politik Perdana Menteri dan orang kuat Parti Keadilan Rakyat, Tuan Syamsul Iskandar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai pengundi-pengundi Johor, akan datang kepada kamu Barisan Nasional, Perikatan Nasional,
dan parti-parti bersama yang lain. Janganlah kamu merasa gerun dan gentar, kerana mereka adalah makhluk Allah juga. Apabila diberi RM100, mintalah RM500. Apabila diberi kopi dan teh, mintalah Milo, susu dan beras untuk keperluan selama sebulan. Namun apabila diminta untuk mengundi mereka, jawablah dengan lidah yang fasih dan terang, kami tetap akan undi harapan. Come on Sol, come on Sol. Sol. Papa nak tanya Sol ni. Ni kongsi pengalaman peribadi ke apa ni? Jam juga Papa tengoknya. Kira nasib baiklah talqin. Mau lepas ni dah mentera isim undi pula, tak ke lagi pening kita ni. Hai mambang barisan, mambang perikatan, mambang harapan, mambang muda, mambang bersama. Mambang berasal dari Dewan Undangan Negeri. Berdampinglah mambang yang bawa undi. Mabang mabuk minum brandy. Dah macam P. Ramlee lah pula. Sebenarnya agak banyak berita-berita yang berkisar berkaitan PRN Johor telah berlaku. Jadi untuk kita rangkumkan dalam masa yang terhad, Sembang KS akan cuba melaksanakan satu segmen baru di mana kita akan cuba membuat ulasan pantas berkaitan semua berita-berita dalam satu segmen yang dipanggil Sembang Deras, edisi PRN Johor. Kita mulakan dengan 26 Jun apabila Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang menegaskan yang jentera pilihan raya PAS hanya akan bantu calon PAS sahaja dalam PRN kali ini walaupun mereka bertanding bawah logo Perikatan Nasional. Ini selari dengan keputusan parti untuk memutuskan hubungan dengan Bersatu. Kenyataan ini dibalas pula dari Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengatakan, tak apalah, saya tak minta siapa nak bantu. Nak bantu, bantulah. Walaupun dari segi prinsip, PN sepatutnya saling bantu-bantu. Di mana pada masa sama dia menyatakan partinya itu Bersatu terbuka untuk bantu mana-mana calon dalam parti komponen Perikatan Nasional sekiranya diperlukan. Manakala satu lagi parti komponen dalam PN, Parti Gerakan, telah menggantung jawatan kuasa mereka di Johor atas keputusan Gerakan Negeri Johor yang secara unilateral membuat keputusan untuk tidak menyertai PRN Johor kali ini tanpa merujuk kepada kepimpinan pusat. Menambah lagi dalam kekeliruan ini pula, pada 28 Jun, kenyataan yang dikeluarkan oleh Timbalan Presiden PAS pula menyeru untuk ahli PAS mengundi calon UMNO dalam PRN kali ini di kerusi-kerusi yang tidak ditandingi oleh Perikatan Nasional. Esoknya pula, 29 Jun, dilaporkan Ketua Pemuda PAS, Afnan Hamimi Taib, meminta pula ahlinya menyokong calon-calon Perikatan Nasional termasuk dari Bersatu untuk memastikan PHDAP jangan menang di kerusi tersebut. Pilihan raya ini kita dapati terdapat pelbagai jenis perutusan yang turun dari pihak kepimpinan PAS yang mana jaringan dan strategi politik mereka ni kelihatan agak atau mungkin terlalu meriah. Dan seperti tidak mahu kalah dalam memberi pantang larang kepada pengundi, calon Pakatan Harapan bagi kerusi Kempas, Muhammad Faizuddin Muhammad Puat pula menggesa penyokong Bersatu pula untuk undi calon Pakatan Harapan sebagai tanda protes kepada PAS. Akhirnya pada hari yang sama, bagi menjernihkan kekeliruan ini, Presiden PAS sekali lagi mengeluarkan arahan untuk jenteranya hanya bergerak di 11 kerusi yang mereka tandingi, manakala Bersatu pula memaklumkan mereka tidak akan mengeluarkan apa-apa arahan untuk ahli penyokong atau pengundi untuk mengundi mana-mana atau kaedah tertentu melainkan menyokong Perikatan Nasional. Jadi kita pun dah pening, mana satu haram, mana satu makruh, mana satu sunat, mana satu wajib. Ikut keputusan kau lah labu, undi tu engkau yang punya. Di peringkat Pakatan Harapan pula, Timbalan Pengurusi DAP merangkap Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan berikrar bahawa dia akan meletakkan jawatannya di Kabinet sekiranya UMNO menang besar dan hasilnya Najib akan dibebaskan selepas PRN kali ini kalau itu berlaku. Pengumuman ini mendapat maklum balas dari Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan atau lebih dikenali sebagai Tok Mat, yang mengatakan urusan pembentukan kerajaan negeri tidak seharusnya dikaitkan dengan isu pengampunan Najib Razak sebab itu isu kerajaan pusat. Ini dikatakan berpunca dari laporan yang mengatakan anak Datuk Seri Najib Razak, Datuk Muhammad Nazifuddin, yang mahu menjadikan PRN Johor sebagai pentas untuk membela bosku. Dan sebut tentang pengampunan dan pembelaan, Pakatan Harapan mendapat sokongan dan dokongan luar jangka apabila dalam salah satu siri program Datuk Seri Anwar Ibrahim di Johor, mereka telah menerima kunjungan bekas ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Dr. Muhammad Puat Zarkashi, yang baru-baru ini telah mengumumkan keluar UMNO setelah beliau secara terbuka mempersoalkan hala tuju parti khususnya dalam isu pemilihan calon dalam PRN Johor kali ini.
Kehadiran ini bukan sekadar kehadiran kosong, tetapi turut memberi sokongan terbuka. Beliau turut memberi sokongan terbuka kepada calon PH Don Ringgit dalam PRN kali ini. Postingan you dari pempengaruh UMNO Facebook merangkap bekas Speaker Don Johor ini adalah suatu yang menarik perhatian orang ramai. Manakala di kalangan parti-parti ketiga pula, Muda dan PSM bertanding di bawah satu blok progresif. Bersama pula bertanding 15 kerusi. Calon Muda berlanggar dengan Mazli Malik di Puteri Wangsa yang dikatakan antara Dr. Mazli Malik di Puteri Wangsa yang dikatakan antara calon MB Pakatan Harapan. Isu poster muka Syed Saddiq dimuam menjadi isu. Rafizi Ramli buat streaming ala-ala iShow Speed. Bekas CEO Yayasan Peneraju Ibrahim Sani muncul untuk berkempen bagi parti bersama. Dan kemunculan kelibat pemimpin muda yang ada ala-ala muka The Rock bercakap tentang banjir dalam salah satu podcast yang popular dengan pengundi Cina. Handsome lelaki botak pertengahan umur tu. Dan ada juga isu-isu nasional yang turut termasuk dalam isu PRN Johor, antaranya penjawatan Azam Baki dalam Lembaga Penasihat Pusat Jenayah Kewangan Kebangsaan NFCC yang turut menjadi isu dalam pilihan raya kali ini. Jadi itulah setakat yang saya boleh simpul sampai ini. Siapa menang, siapa kalah, saya tak tahu. Siapa leading sekarang atau apa bacaan pengundi pun saya tak pasti. Siapa yang jadi menteri besar lepas ni atau siapa yang hilang deposit pun lagilah saya tak tahu. Pastinya ramai pakar-pakar politik tanah air akan muncul di kaca TV, di ruangan laporan berita, di papan-papan muat naik Facebook hinggalah ke perbahasan hangat di kedai kopi malam-malam hari yang boleh merancana dan menakkulkan apakah yang bakal berlaku pada hujung minggu ini. Cuma orang tu bukan saya. Kita di Sembang KS ni tak berani nak buat apa-apa bacaan. Kita bukan tukang tilik. Kita cuma menyampaikan maklumat dan isu-isu semasa dan cuba menjadi penyampai yang objektif. Ingat ya, penyampai yang objektif. Bukan penyampai yang neutral. Sebab neutral tu membosankan. Yang saya tahu dan pasti ialah satu saja. Kalau anda boleh mengundi, undilah. Sampainya hari mengundi nanti, tunaikanlah kewajipan anda pada negara. Dan janganlah kerana warna parti, kita putus tali persaudaraan dan sampai tidak bertegur sapa. Jiran tak nak tegur jiran, keluarga tak nak tegur keluarga, saudara tak nak tegur saudara sebab orang ni warna kuning, orang tu warna merah, orang ni warna biru, orang ni warna biru lain sikit. Tak naklah macam tu. Kalau ada beberapa berita yang saya terlepas, saya minta maaf. Banyak sangat benda berlaku dalam PRN kali ini. Ini yang saya dapat sempat tengok dekat Instagram Berita KS dan saya sempat tulis dalam skrip dan kongsikan setakat mana skrip ni disiapkanlah. Tapi saya nak habiskan episod kita dengan pantun inilah untuk peringatan kita semua. Calon pilihan raya dan para menteri, tiba masa datang dan pergi. Jambatan hubungan sesama sendiri, jagalah silaturahim sepenuh hati. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya jumpa dalam episod seterusnya. Sembang KS.